Majlis Perasmian Laman Kabuto Gani telah diadakan pada 6 Mac lepas, persamaan 15 Jamadi Awal 1436 Hijriah, bertempat di Majlis Perbandaran Kota Baru. Majlis tersebut telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Haji Abdul Fattah bin Haji Mahmud. Tujuan majlis tersebut diadakan bagi merasmikan pembinaan semula Menara Jam atau dikenali juga dengan Kabuto Gani, yang merupakan sumbangan pengurusi Waku Japan Yoshioka dari Jepun, yang mana simbolik persahabatan antara Kota Baru dan Kasaoka Jepun. Kongo masu masu ryoshi ga hatten suru koto o gokinen itashimasu. Semoga usaha ini berjaya dan saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Yoshioka yang telah membuat usaha yang begitu baik di negeri ini, dan semoga persahabatan antara negeri Kelantan dan Jepun berkekalan. Majlis tersebut diakhiri dengan perasmian oleh Datuk Haji Abdul Fattah, Datuk Yoshioka dan Ahli Majlis Pembandaran Kota Baru.